dengan bacaan umur kita al-Fatihah bagi yang beragama Islam yang bukan beragama Islam boleh membaca doa mengikut kepercayaan agama masing-masing ya -masing. al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah arhmanurrahim Al yaa ya wa yaa kanaa'staeen Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat pagi kepada semua rakan-rakan akademik um, di mana juga anda berada. Okey, um, hari ini hari Jumaat alhamdulillah kita diberi keizinan untuk berjumpa sekali lagi dalam majlis ilmu hari ini di pagi Jumaat yang <coughs> ceria hari ini. Ini adalah kopi kopi akib uh, 2022 siri yang keempat ya. uh, sudah empat siri kita laksanakan setakat ini. Alhamdulillah uh, <coughs> diharapkan semua berada dalam keadaan yang sihat walafiat. Okey um, untuk hari ini <coughs> seperti biasa uh, sedikit pengenalanlah tentang tujuan kopi-kopi uh, akib ini diadakan. Okey akib itu sendiri ya. Uh, saya bagi sedikit peneranganlah tentang apa itu akib ya. So akib ini adalah sebenarnya sebahagian daripada kopi-kopi Kopi ini adalah bahagian daripada Uh, aktiviti rocyo ya Wara warak akip 2022 iaitu anugerah kecemerlangan dan inovasi pengajaran dan pembelajaran okay. di mana uh, tujuan anugerah ini uh, kita uh, jalankan okay, kita anjurkan adalah untuk mengiktiraf sumangan ahli akademik UMS uh, dalam mereka bentuk um, dan merangka ya uh, pelaksanaan Uh, pengajaran dan dan pembelajaran okay because kita tahu ah uh, uh, tidak mudah untuk mereka bentuk um, plan okey uh, dalam melaksanakan aktiviti teaching and learning tidak mudah it requires a lot of effort jadi kita mengiktiraf sumbangan ahli akademik ah uh, uh, di dalam uh, perkara itu yang kedua untuk mengiktiraf uh, program akademik yang menekankan bentuk kurikulum secara inovatif dan kreatif dalam melahirkan graduan kali masa hadapan. Tapi um, selain pada itu, okay, akib ini juga bertujuan uh, sebagai early preparation untuk pada pensyarah untuk uh, menyertai uh, anugerah kesarjanaan tertinggilah uh, peringkat uh, kebangsaan ataupun uh, antarabangsa. Kalau peringkat kebangsaan ini biasanya uh, anugerah akademik negara ataupun AAN. okay, dan juga an anugerah khas YB Menteri iaitu fokus kepada reka bentuk kurikulum dan penyampaian inovatif ataupun kita panggil AKRI. Alright. Jadi ramai pensyarah-pensyarah yang berhasrat mahu masuk AAN ataupun AKRI tetapi tidak pasti cara dia macam mana, okay, the procedures yang perlu di dilakukan dan sebagainya. Jadi AKIP ini adalah platform awal lah ya, yang rakan-rakan pensyarah boleh gunakan untuk mendapat orang kata pendedahan awal Uh, sebelum kita forwardkan ataupun kita uh, hantar pencalonan ke AAN dan juga AKRI. Tapi yang paling penting inilah eh, tujuan kita untuk menghargai sumbangan juga jasa ahli-ahli uh, pensyarah dalam uh, mereka bentuk eh, uh, aktiviti pengajaran dan pembelajaran which is not easy. Right? <tuh> Akib ini, okay, uh, insya Allah akan di, um, kita jalankan pada sekitar bulan November nanti. Um, dan hebahan akan dibuat uh, dalam masa 2-3 hari nanti Jadi ini kira uh, sesi roadshow awal lah uh, supaya dapat memberi um, ideas kepada para pensyarah Tentang apakah itu akib dan apakah uh, anugerah-anugerah yang dipertandingkan di dalam akib Jadi ini adalah sebahagian daripada anugerah-anugerah yang dipertandingkan Okay. Kita ada anugerah seni dan kreatif, anugerah pengajaran, anugerah ahli akademik harapan. Di mana tiga-tiga anugerah ini adalah antara anugerah yang dipertandingkan di peringkat anugerah akademik negara ataupun AAN. Manakala di peringkat akri pula, anugerah kurikulum daripada bentuk inovasi, ada empat anugerah utama yang dipertandingkan. Ini kita ambil format daripada akri. Okay. Anugerah pengajaran transformatif, Anugerah Pengalaman Pembelajaran Imersif, Anugerah Pentaksiran Alternatif, Anugerah Kurikulum Program Pengajian Inovatif. Dan untuk tahun ini akib 2022, okay, uh, kita ada um, apa ni? Petandingkan satu lagi anugerah baharu yang kita panggil Anugerah Sulam. Okay, Anugerah Sulam yang saya pasti ramai pencara fahamlah dan tahu apa itu Sulam. Tapi fokus kita hari ini ialah untuk memberi uh, sedikit penjelasan. Uh, dan idea lah kepada rakan-rakan pencarah semua tentang satu salah satu anugerah yang kita pertandingkan iaitu anugerah pentaksiran alternatif. Hari ini kita akan cerita tentang ini. Anugerah pentaksiran alternatif. Apa itu pentaksiran alternatif? Mungkin ramai yang um, tahu tapi tak pasti macam mana mau explain ataupun especially pencarah baru lah. baru mungkin confuse. Apa ini pentaksiran alternatif? Okay. Jadi basically ya secara umumnya pentaksiran alternatif ini adalah satu kaedah pentaksiran ataupun uh, as, as, apa ni, um, assessment method eh, uh, yang bukan konvensional. Uh, kalau konvensional tu yang bersifat summative lah. Biasanya kita buat exam sahaja kan. Kita menilai pelajar melalui examinations. Uh, Midterm examination, final examination, quiz, ya, bertulis dan sebagainya. Itu summative. So itu adalah konvensional. Tetapi... Di dalam kita menuju IR 4.0 ini dan dalam era globalisasi ya, yang memerlukan pelajar untuk faham lebih dengan lebih lebih lanjutlah tentang apa yang kita hajar di dalam kuliah. Jadi penilaian itu seharusnya ada alternatif lah, bukan sekadar summative saja dapat exam dan dapat grade, tetapi ianya apa ni tidak terbatas kepada summative tetapi boleh digunakan kaedah yang lain. Okey, contohnya kaedah formatif, okey, authentic uh, assessment as learning dan sebagainya. So sebenarnya ada banyak lagi kaedah-kaedah lain yang boleh kita gunakan dalam kita uh, membuat pentaksiran, okey, uh, terhadap pencapaian pada pelajar kita. Jadi, uh, <coughs> kaedah ini, okey, untuk anugerah pentaksiran alternatif ini, uh, sekurang-kurangnya kita berhasrat untuk melihat Uh, dapatlah mencapai salah satu At least satu daripada uh, Learning outcomes Ataupun course learning outcomes uh, Kursus masing-masing uh, lah Biasanya dalam kursus Dalam course learning outcomes kita ada tiga kan Tiga course learning outcomes uh, Asalkan dapat mencapai salah satu Learning outcomes pun boleh Jadi boleh, sudah boleh untuk uh, Memohon untuk menyertai Anugerah uh, pentaksiran alternatif Jadi hari ini eh, itulah uh, Secara umum sahaja, apa itu pentaksiran alternatif it is another alternative lah nama pun alternatif kan alternative ways on how we can assess students punya achievement di dalam kuliah. Hari ini kita akan mendengar sesi perkongsian daripada Dr Intan Solihah. Right, kita menjemput Dr Intan Solihah Ibrahim. Pensyarah komunikasi daripada fakulti FSSK untuk memberi sedikit pencerahan tentang apa itu pentaksiran alternatif di dalam beliau melaksanakan kursusnya dan apakah bentuk pentaksiran alternatif yang telah digunakan sebelum ini sehingga membawa kejayaan kepada para pelajarnya di dalam kursus kendalian beliau. Jadi untuk maklumat semua Dr Intan merupakan peserta akib Uh, untuk uh, dua sesi sebelum dua edisi sebelum ini dan Dr Intan adalah antara pemenang utama dalam uh, anugerah akib sebelum ini. Jadi tanya dan uh, terlebih dahulu saya bagi uh, pihak uh, PPKA mengucapkan terima kasihlah kepada Dr Intan kerana sudi terima jemputan kami dan diharapkan dengan perkongsian hari ini insya-Allah dapat memberi manfaatlah kepada peserta semua. Uh, sekiranya ada soalan boleh Uh, terus bertanya kepada Dr. Intan ataupun uh, tulis saja dalam chat box Dr. Intan, are you ready untuk berkopi-kopi pagi ini? Ya, yeah, dah sediakan kopi juga. <laughs> terima kasih Amir uh, Dah sediakan kopi ya? Okay, without further delay saya menjemput Dr. Intan untuk uh, menyampaikan uh, perkongsian beliau mengenai pentaksiran alternatif dalam pelaksanaan kursus. Dipersilakan Dr. Intan Okay, terima kasih Encik Amir. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi kepada rakan-rakan Uh, saya share saya punya screen terlebih dahulu ya. Uh, sebenarnya pagi ini dia lebih kepada perkongsian sebenarnya perkongsian uh, pentaksiran alternatif. Okey uh, untuk makluman kadang-kadang uh, mesti orang tanya sebab bila kita nak masuk pertandingan ni kan kita mesti ada kita punya motivasi. So sebelum itu saya ceritakan terlebih dahulu my uh, motivations lah what motivates me sebenarnya untuk menyertai uh, pertandingan bukan sekadar pertandingan akib sahaja tetapi beberapa pertandingan lagi and then so far in the past 2 years uh, alhamdulillah saya menyertai 12 a uh, pertandingan yang mana 9 adalah secara individu dan tiga lagi secara berkumpulan lah. So daripada dua uh, belas pertandingan tersebut Alhamdulillah lah ada lima emas empat silver, tiga uh, gangsa. Tapi apa yang saya nak ceritakan pada hari ini adalah apa yang menyebabkan juga saya termotivasi untuk pagi ni. Sebentar ya, sebelum kita melihat kepada pentaksiran alternatif. Okey yang pertamanya mula-mula kalau rakan-rakan masih ingat lagi pada tahun 2017 19 tak silap saya kita berlaku ada perubahan rubrik kan dalam EMPP kita. Sebenarnya itu adalah antara penyebab juga uh, kepada uh, kenapa saya menyertai Akif. Okey uh, ketika itu dia ada letak rubrik inovasi kalau rakan-rakan ingat 5% 5% agak besar kan untuk kita. Okey dan especially terutamanya kepada mereka yang berada di sains sosial. Okey apakah inovasi yang boleh kita hasilkan? Okey itu adalah antara Uh, perkara yang sentiasa difikirkan sehinggalah saya menghadiri uh, roadshow Akib. Terima kasih kepada Akib juga. Uh, lepas itu, uh, ketika itu mereka membawakan Dr. Juri dan Dr. Leo okay, membentang dan cerita uh, pengalaman mereka dalam menyertai pertandingan yang berbentuk inovasi pengajaran dan pembelajaran. So dari situlah saya dapat idea dan saya mula 2000, uh, 2020 itulah saya mula ikut uh, pertandingan Akib yang pertama. Okay. Uh, untuk maklumat rakan-rakan, sebenarnya untuk pentaksiran alternatif ini, dia adalah pentaksiran yang rakan-rakan sentiasa guna. Benda tu memang rakan-rakan dah implement. Cuma mungkin rakan-rakan sedang mencari idea bagaimana nak keluarkan dan nak jadikan dia dalam bentuk inovasi pengajaran dan pembelajaran. Okay. So, saya nak ceritakan dalam banyak-banyak pertandingan yang saya masuk, setiap pertandingan itu adalah... Uh, platform untuk kita mencari pengalaman. Sebab dalam bila kita mencari pengalaman secara tidak langsung dia akan orang kata menambah baik kita punya proses-proses yang seterusnya. Okay, untuk pengetahuan rakan-rakan ini adalah poster akib saya yang pertama. Ya saya tahu kalau rakan-rakan nak komen agak wedi di sana memang betul. Ketika itu saya tidak ada idea. Saya just tengok sahaja roadshow dan saya masuk pertandingan tersebut. Memang agak worthy. Tetapi dari sanalah kita belajar untuk menambah baik. Dan yang paling penting bila kita nak masuk pertandingan ni lagi bagus kalau rakan-rakan ada tim di fakulti ataupun rakan-rakan di fakulti lain yang boleh bantu untuk komen kita punya presentation. Macam saya di fakulti, saya selalu ada uh, Profesor Mahdiah Dr. Zurizah, Dr. Jalihah dan juga Dr. Ubong. So mereka inilah yang sentiasa uh, memberikan kritikan, membina untuk uh, setiap pertandingan yang saya masuki. Jadi yang pertandingan kedua uh, yang kedua ni pun kalau rakan-rakan lihat dia punya poster agak tidak berapa cantik di sana kan tidak memberangsangkan tapi percayalah yang tidak memberangsangkan itulah yang saya menang emas yang pertama. Okey. Yang paling penting untuk pertandingan setiap pertandingan alternatif ke transformatif yang rakan-rakan masuk, benda pertama yang rakan-rakan kena ada adalah pembuktian. Pembuktian ini uh, menerusi sistem OBE yang kita selalu lengkapkan kan setiap hujung semester kita akan masukkan markah kita dan sebagainya. Walaupun kalau, kalau tak ada dalam sistem OBE sekalipun apa-apa rekod yang rakan-rakan guna simpan dalam komputer rakan-rakan itu adalah pembuktian yang paling penting dalam nak menuju mana-mana pertandingan. Dan yang pertandingan-pertandingan seterusnya uh, yang saya masuk saya sudah mula mengikut template yang ketiga ni lah uh, sebab bila kita masuk pertandingan yang paling pentingnya rakan-rakan kena ingat untuk pentaksiran alternatif adalah bagaimana rakan-rakan nak mencapai uh, CLO yang rakan-rakan nak buktikan itu. Okey, Sebelum itu kita masuk. Tadi Encik Amir dah terangkan pentaksiran alternatif. Sebenarnya saya pun tidak begitu pakarlah untuk menerangkan pentaksiran alternatif itu apa. Tetapi menurut pemahaman saya, pentaksiran alternatif adalah satu pentaksiran yang bukan konvensional. Dia bukan bersifat sumatif. Dia tidak melibatkan peperiksaan. So jika ada di antara kursus-kursus rakan-rakan yang bersifat continuous assessment sebagai contohnya penilaian berturusan. Kita sentiasa kena tanya diri kita Bagaimana kita nak mengukur continuous assessment uh, Kita punya pelajar Menerusi pentaksiran prestasi So pentaksiran prestasi ini Adalah salah satu pentaksiran alternatif Yang kita guna untuk menilai prestasi pelajar Dari assignment 1 masuk ke assignment 2 Sehinggalah ke assignment, ke assignment yang terakhir Ataupun sehinggalah ke final project uh, So kita kena terangkan juga dan kita kena buktikan menerusi rubrik sebab itu paling penting rakan-rakan kita kena ada rubrik bila kita nak menilai pelajar sebab rubrik ini nantilah yang akan ditanya dan disoal juga ketika dalam mana-mana pertandingan sebab pembuktian. So dalam kata yang lebih mudah bila kita nak masuk pertandingan akib ataupun apa-apa sekalipun dia yang paling penting adalah pembuktian. Yang penting kita ada pembuktian dan kita buktikan kita capai CLO yang kita nyatakan. Dalam satu kursus at least kita ada 3 CLO. So berdasarkan CLO 1, CLO 2, CLO 3 itu rakan-rakan hanya pilih satu CLO sahaja untuk dibawa keluar dan dijadikan uh, pertandingan. Okey sebagai contoh ya saya bagi Saya bagi di sini dua contoh Sekejap ya Ini adalah uh, Format akib yang pertama Saya masuk dan Yang ini adalah format yang kedua Saya kira bagus saya tunjuk format Yang kedua sebab format yang pertama Dan kedua dia ada Perbezaan sedikit Okey bila kita uh, Buat memilih Nak cari dah dapat kita nak buat pentaksiran alternatif. Lepas itu, macam yang saya kata tadi, bagaimana nak ukur pentaksiran alternatif ini dia adalah boleh berdasarkan kepada prestasi pelajar. Jadi, berdasarkan kepada CLO rakan-rakan itu, rakan-rakan kena create satu tajuk. Okey, create satu tajuk sebagai contoh saya buat pentaksiran prestasi dalam menilai keupayaan sebagai seorang juru hebah radio. Yang ini saya fokus kepada satu kursus saya saja iaitu uh, kursus AK20703 penerbitan radio 1. Macam yang saya kata tadi kita kan dalam uh, especially yang sains sosial bila masuk uh, bila nak masuk inovasi itu, apa yang kita boleh inovasikan? Rupa-rupanya kita boleh inovasikan kita punya PNP ini. Okey jadinya Berdasarkan kursus radio uh, production itu, saya lihat kepada CLO 1 saya, CLO 2 saya. Uh, macam tahun 2020, saya masuk pertandingan, saya bawa CLO 1. Bila masuk uh, tahun 2022, saya bawa masuk CLO 2. So nanti kita boleh untuk yang tahun hadapan ke tahun ni ke Mungkin kita boleh menggunakan CLO yang ketiga So rakan-rakan ada dua kursus, ada tiga kursus So maksudnya kalau ada tiga kursus maksudnya rakan-rakan ada sembilan CLO So dari sembilan CLO ini, kesembilan-sembilannya boleh dibawa untuk masuk kepada pertan dengan Cumanya itulah yang renyah sedikit adalah apabila kita nak membuktikan Bagaimana kita mencapai CLO tersebut sebab dalam mana-mana pertandingan, pembuktian adalah yang penting. Okey. Uh, yang pertamanya, rakan-rakan kena ceritakan apakah uh, rasional kursus rakan-rakan. Uh, sebagai contohnya, rasional kursus saya, saya akan bagi tahu uh, berlakunya perubahan. Contohnya, kalau dulu AK20703 ini dibuat menggunakan sumatif. Tetapi pada tahun 2018 bila kita buat semakan kurikulum itu kita ubah daripada uh, alhamdulillah sorry daripada uh, sumatif kita pergi kita pindahkan dia kita jadikan dia sebagai continuous assessment. So perubahan ini yang tadi daripada sumatif kepada penilaian berterusan ini terus terang saya cakap dengan rakan-rakan sekiranya ada dalam kursus rakan-rakan ini boleh dibawa masuk untuk pertandingan Uh, bahagian transformatif. Sebab berlakunya uh, perubahan transformasi itu tadi daripada sumatif kepada continuous assessment. Okey. Selepas itu rakan-rakan boleh guna uh, ambil, satulah, ambil satu lah. Uh, ambil satu rakan-rakan punya CLO macam saya. Saya guna dekat sini CLO satu. Uh, demonstrate on radio presentation through RTM standard. Uh, maksudnya eh uh, Rakan-rakan jangan jangan pening dululah bab C, uh, bab C3 PLO1 tu tak apa. Belum ada lagi lah dalam sejarah saya ditanya sekritikal itu. Uh, tapi saya tidak tahulah in future akan ditanya begitu ataupun tidak. Tetapi it is good kalau kita faham kenapa kita pakai C3, kenapa kita petakan dia kepada PLO1 dan sebagainya lah. Okay dan kena ingat ketika... Uh, uh, ini dibentuk, um, Sebenarnya dia, uh, time tu kami masih pakai yang 10, uh, apa, PS, kami pakai PLO 10 ke 11 pun tak ingat domain tu. Okay, uh, jadinya dekat situ uh, kita kena terangkanlah uh, CLO 1 itu apa dia punya objektif. Uh, contohnya kat sini, yang tadi to demonstrate on radio presentation, maka dia menekankan proses melahirkan pelajar yang boleh menunjuk cara Persembahan atau penyampaian radio Sebab apabila kita sebut tentang persembahan Ataupun penyampaian Dia sebenarnya merujuk kepada persembahan pelajar itu Sebagai juru hebah. Dan ia melibatkan pembinaan talk set Ad-lib uh, Lepas tu kena buat tidbit Yang perlu disampaikan dalam gaya penyampaian radio Dan kalau rakan-rakan lihat balik tajuk ni tadi Pentaksiran, sorry Pentaksiran prestasi dalam menilai keupayaan Sebagai seorang juru hebah, radio. So kita nak lihat prestasi pelajar akhirnya dia boleh tak menyampai macam hebah radio. Okey dan selepas itu rakan-rakan kena ceritakan apakah pendekatan kursus rakan-rakan. Ah -rakan. ha, contohnya macam saya dalam CLO tadi saya dah terangkan first gaya penyampaian dan yang keduanya adalah pembentukan tokset at lip ataupun tip bit itu sendiri. So Lukislah, buatlah model gini-gini kan Just untuk apa nampak macam wow Begitulah, walaupun dia tidaklah wow sangat kan Tetapi at least adalah usaha Adalah orang nampak kerangkanya di sana Okay Lepas itu Baru rakan-rakan cerita lagi Sambung lagi cerita Lepas kita dah bagi Kita punya Orang kata gambaran pendekatan kursus itu bagaimana Rakan-rakan boleh kaitkan dia terus dengan kita punya cap lah, uh, cost assessment plan itu. Sebab macam yang saya kata tadi lah, pentaksiran alternatif ini, dia sangat shortcut. Pendefinisian dia merujuk kepada apa-apa sahaja yang um, tidak melibatkan sumatif. Uh, kalau kita menilai prestasi, maka dia adalah orang kata alternatif. Aa, jadi salah satu alternatif itu adalah penilaian prestasi. Jadi yang paling penting untuk rakan-rakan buktikan juga adalah dalam CAP rakan-rakan dan juga rubrik. jadi dalam CAP itu rakan-rakan kena tunjuklah. Okey uh, CLO 1, LOD 1. Okey kita ada online dengan uh, online lecture dengan online praktikal kan. Aa, lepas tu tunjuklah in, uh, assignment 1 berapa peratus yang seperti biasa. Okey yang rakan-rakan buat selepas itu rakan-rakan kena kaitkan dengan rubrik. Uh, rubrik yang rakan-rakan buatkanlah. Ah uh, so macam gaya penyampaian ini uh, okay let's say dia melibatkan satu skrusus uh, uh, satu, satu kursus pula sorry satu assignment 10% dengan satu lagi assignment 20%. Ah uh, so dari uh, situ rakan-rakan uh, boleh lihatlah nanti. Uh, so Uh, okay, yang kalau 10% ini macam mana? Uh, so, kita kena ceritakan dalam rubrik itulah. Uh, kalau macam penyampaian yang sangat bersahaja, yang straightforward begitu, yang bila orang dengar radio pula, orang dengar assignment dia macam wow, dia boleh dia ada bakat lah jadi DJ. Uh, contohnya begitu. Okay, dan Bukan setakat rubrik sahaja yang penting rakan-rakan untuk pentaksiran alternatif ini ada satu lagi kriteria yang paling penting iaitu siapa yang terlibat dalam proses menilai pelajar-pelajar kita. Itu pun kita kena buktikan. Okey, sebagai contoh macam kursus saya ini, saya bukan saya seorang sahaja yang menilai pelajar saya. Ada tiga penilai untuk kursus ini iaitu saya sendiri sebagai pensyarah kursus. Yang keduanya adalah Uh, penilai dari RTM Radio Television Malaysia Kita ambil Biasanya kita ambil pengurus radio lah Lepas itu yang ketiganya Adalah penilai daripada pendengar So kalau penilai daripada pendengar ini Dia takkan nilai yang macam markah 20% tu tidak Kita akan bagi dia Okay 10% So based on to 10% Dia rasa uh, Macam mana Adakah dia bila dia dengar uh, Rancangan pelajar ni Dia rasa macam dia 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 suka ke ataupun memang ada gaya macam didengar dekat radio ke ah ha, so kita kita lihat begitulah so akan ada tiga penilai tetapi rakan-rakan kena li, kena ingatlah kalau kita ambil penilai daripada pendengar dia punya weightage jangan letak bany, uh, tinggi sangat sebab kadang-kadang uh, mungkin uh, skrip pelajar tu bagus tapi penyampaian dia tu kurang Ah, so kita kena inilah kita kena balance juga sebab itu kita kena ambil satu wakil daripada industri. So kiranya untuk bahagian refleksi itu selepas uh, pelajar ini buat assignment tersebut dia akan terus mendapat komen daripada penilai industri. Jadi biasanya saya akan letak saya punya strategi assignment satu biasanya saya akan nilai assignment kedua dan yang assignment yang ketiga itu saya akan berikan kepada penilai industri dan juga penilai pendengar yang mana weightage nya tinggi biasanya kalau saya terlibat dalam assignment 2 dan 3 markah saya yang saya terlibat itu tidak lebih daripada 10 10 markah pun sebab saya nak biarkan pihak industri bagi markah yang menilai lebih di sana sebab mereka dari industri kan okey lepas itu yang seterusnya yang rakan-rakan kena buktikan dalam pentaksiran prestasi ini sebab kita nak ukur prestasi adalah keterlibatan pelajar. Keterlibatan pelajar tu macam mana? Adakah pelajar faham? Adakah pelajar enjoy? Adakah pelajar boleh terima CLO yang kita bina tu? Contohnya dari pendekatan CLO 1 pergi CLO 2, CLO 3. Pelajar ni boleh tak dia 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 punya uh, dia boleh tak bawa so supaya kita boleh nampak prestasi ada pelajar yang prestasinya rakan-rakan uh, boleh lihat begini terus cemerlang ada yang naik turun naik turun especially itu saya akan berhadapan kalau radio 2 sebab radio production 2 kita ada spot commentary dan spot commentary memang susah sebab mengulas sukan bukan semua pelajar boleh buat so kat situ kita boleh nampak grafnya begini okey tetapi kalau bab bila kita kata nak lihat kepada gaya penyampaian gaya penyampaian biasanya pelajar akan akan kita akan lihat dia punya prestasi sentiasa meningkat dari masa ke semasa sebab itu paling penting kita mak dulu assignment 1 lepas tu kita bagi refleksi Si So pelajar buat assignment 2 kita mark Tapi terus terang saya cakap kerjanya agak penat di tempat kita Sebab setiap satu assignment tu kita kena bagi refleksi Terus terang saya cakap memang penat Okay tapi bila kita masuk pertandingan dan kita happy kita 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 happy kita enjoy jangan kita stress stress okey dan yang paling penting uh, untuk setiap refleksi itu Uh, pelajar kena bagi komen. Kita kena bagi bukti. So biasanya saya akan gunakan padlet lah untuk uh, uh, pelajar masukkan dorang punya feedback dan sebagainya. So jadi berdasarkan bukti ini juga. Mereka, apa orang kata mereka akan lihatlah prestasi pelajar tu macam mana pelajar enjoy ke tak Sebab kadang-kadang pelajar ni dia jujur tau Dia akan cakap dengan kita pada awalnya uh, dia tak faham kursus ini Tetapi lepas dia pergi masuk assignment yang seterus-terusnya terus dia rasa faham dan dia suka Sebab untuk komunikasi kita ada jalur tau, kita ada jalur penyiaran, kita ada jalur perhubungan awam Ha, jadi kadang-kadang tu bila kita pakai kotak Jadi adalah pelajar yang macam dia terpaksa masuk begitu kan ha, So kadang-kadang pelajar-pelajar macam ni lah Yang kita nak kena kata sebab mereka terpaksa itu Tapi macam yang saya kata tadilah Sebab kita nak melihatkan prestasi mereka meningkat Maka kita kena sentiasa buat refleksi Yang paling penting adalah refleksi jugalah Dan biasanya uh, untuk setiap yang pelajar buat Saya akan bagi contoh lah kan bila kita marking uh, pelajar punya assignment itu kan ah kita oh, sorry jap ah, sini sorry ya. Ah. bila kita marking kita guna smart betul tak kita pakai smart dan sebagainya ah itu pun kita kita kena alamak kita perlu jugalah a uh, tunjukkan uh, saya rasa yang ini kejap lagi saya boleh masuk dalam padlet mungkin saya boleh share dengan kawan-kawan dekat sana. So dari situlah kita akan apa kita akan bagi komen lah. so kalau macam kita menggunakan smart version 3 ke Microsoft Team ke. So dari situ kita akan buat ulasan. Jadi perkara-perkara ini adalah penting sebab so, tadi kita nak tunjulkan prestasi pelajar. Jadi kita kena tunjukkan berlakunya peningkatan. Kalau berlakunya penurunan, kita kena refleks, buat refleksi kepada diri kita. Kenapa berlaku penurunan terhadap pelajar saya? lebih kurang begitulah. And then ah kita yang paling penting juga bila kita masuk penaksiran uh, alternatif ini bila kita mengukur prestasi kita mesti nak tunjukkan impak. Jadi uh, macam contoh saya kat sini saya kata CLO satu pensyarah mensasarkan hanya 80% pelajar mampu mencapai CLO tersebut namun data yang diambil dari sistem OBUMS menunjukkan pencapaian 100%. Ah uh, jadi yang ni kita kena buktikanlah. Okey tahun 2020 sesi 2020 2021 CLO1 100%. Lepas itu nanti kalau yang sesi 2000, pastu kita boleh buat comparison juga. Okey, sesi 2018 pun 100% juga. Dan kalau rakan-rakan lihat dalam OBE itu dia ada tempat untuk kita buat kita punya remarks. Ha, contohnya kat sini saya tulis, okey, pelajar boleh menerima jenis pentaksiran ini dan berupaya untuk mempunyai gaya sebagai hebah berupaya untuk menghasilkan talk set, tidbit, ad lip action. Mungkin mungkin saya perlu mengubah rubrik dan menjadikan ia sedikit sukar Sebab semua pelajar boleh achieve Okay mungkin rubrik itu perlu ditingkatkan So let's say kalau macam betul-betul ada gaya penyampaian sebagai seorang juru hebah itu Mungkin markah penuhnya sekarang ni 10 bukan lagi 9 Itu contoh Okay uh, So uh, ini yang saya masukkan tadi lah So kita memang kena buat refleksi lah Okay yang ini pun sama juga Uh, saya uh, buat refleksi sebab rakan-rakan kena ingat yang ini 2018 waktu ni kita belum pandemik 2020 time kita buat pandemik kita mengajar dan pelajar belajar secara dalam talian. So kita boleh nampaklah ketiga-tiga CLO achieve 100%. Tetapi bila masuk tahun uh, apa sesi 2020 tu, CLO 2 dah kurang, CLO 3 sudah kurang. So yang inilah nanti kalau nak masuk pertandingan untuk prestasi, mungkin saya boleh buat keluar satu satu satu. Ah ha, biasa begitulah kita buat kita punya analisis. Dan yang seterusnya kita kena tunjukkan impak. Ah ha, impak uh, khusus terhadap pelajar. So Basically kita akan minta lah pelajar untuk bagi feedback. Uh, feedback ini tak semestinya kita tunggu yang feedback yang PK07 tu. Kita boleh buat cara kita. Kita apa bagi pelajar buat uh, feedback itu dalam padlet kita. So nanti dia akan bagi komen lah. Uh, kelas kita macam mana dan sebagainya. Okey kelas tu santai ke tak santai ke. Uh, so dari situlah kita kita boleh belajar. So, tapi dalam untuk pertandingan uh, transform uh, apa alternatif ini juga ada beberapa perkara sebenarnya yang kita perlu jawab. Contohnya, saya rasa boleh kot saya share dia punya soalan sebab dan sama juga ni kot. Okey, contoh Okey, bila dan selain itu untuk pengetahuan rakan-rakan, kita kena buat itu juga video. Kita kena ada video, video pembuktian juga. Itu yang paling penting bila kita masuk mana-mana pertandingan lah. Especially bila kita masuk arkib. Okey, kejap ya. Kenapa dia tak nak ni? Dia lambat sikit hari ni. Okay. So, ini adalah borang yang nanti rakan-rakan akan dapat lah. Okay. So, kita... Okay. Ha, biasanya kita akan letak kita punya sinopsis projek lah ha, kursus kita itu mengenai apa dan kadang-kadang ada kursus yang menggunakan ketiga-tiga domain kita ada psychomotor kita ada efektif dan kita ada kognitif ha, tetapi untuk setiap pertandingan macam uh, macam alternatif ini kita hanya pakai satu sahaja. CLO, So kita fokus kepada satu CLO Dan rakan-rakan kena ceritalah apakah cabaran ataupun isu utama yang mencetus Dan yang menggerakkan projek pentaksiran alternatif ini ha, Macam yang saya dah terangkan tadi amalan kursus ini sebelum ni Dia adalah berasaskan sumatif Tapi tahun 2018 kita menggunakan uh, continuous assessment Kita ubah uh, So itu adalah antara benda yang telah menggerakkan projek tersebut dan dalam satu CLO itu, dia sebenarnya ada objektif-objektif yang kita boleh reka. Ha, macam saya, objektif dia untuk kenal pasti kelemahan dan keupayaan pelajar sebab kita nak ukur prestasi. Keduanya, kita nak beri pendedahan real world practice. Real world practice maksudnya pelajar-pelajar ini dia bila dia masuk dalam kelas radio tu, dia memang akan dilatih sebagai seorang penyampai radio. Cara nak menggunakan mixer dan sebagainya dan yang bersyukurnya kita di UMS ini, kita ada radio, stesen radio UMS FM dan kita ada frekuensi 91.1 FM. Ha, jadi pelajar-pelajar ini juga bila masuk part praktikal, mereka akan berlatih di UMS FM. Kita ada, kita punya penerbit rancangan, kita ada penyampai radio yang akan sentiasa membantu melatih pelajar-pelajar ini. Ha, itu yang dia dikatakan tadi memberi pendedahan real world practice lepas tu meningkatkan kemahiran pelajar menerusi penilaian berterusan dengan menilai prestasi pelajar sebab akhirnya kita nak tunjukkan itu kan okey lepas tu kita nyatakanlah apa pendekatan so saya masukkanlah CLO 1 yang ini saya dah terangkan tadi lepas itu rakan-rakan kena lihat jugalah apakah ni yang saya kata tadi perancangan kita bagaimana kita nak menjadi nak nak melaksanakan atau dan juga nak mencapai kita punya CLO 1 tu tadi jadi perancangan pembangunan dan pelaksanaan pentaksian alternatif banyak dipengaruhi dengan pembangunan khusus mingguan. Nah, so kita lihat balik kita punya lesson plan. Okey. Ah uh, lepas tu rubrik dan juga keterlibatan ah uh, pelajar lah. Ini contoh Okey, sementara internet itu kita lihat dulu yang lain dan lepas itu kita kena ada impak dan ini yang paling penting sejauh manakah projek saya rasa bukan setakat penting, susah nak ditulis. Sejauh manakah projek pentaksiran alternatif ini dapat disebar luas terhadap penggunaannya kepada bidang yang berbeza dalam dan atau luar institusi. So rakan-rakan kena ingat bila kita buat pentaksiran prestasi maksudnya pentaksiran prestasi ini bukan sahaja boleh digunakan untuk kita punya kursus sahaja tetapi boleh juga digunakan untuk kursus-kursus uh, dari program ataupun fakulti yang berbeza sebab mesti mereka ada satu kriteria yang melihat kepada prestasi pelajar juga kan. Ha, jadi kita kena tulislah dekat sana Lepas tu bagaimana dia memberi manfaat dan sebagainya lah. Okay. Uh oh lambat pula. Padlet ni. Uh, okay. Uh, sementara itu saya nak tunjuk satu video. Sebab at the end bila kita masuk mana-mana uh, pertandingan macam Akib ni. Kita kena hasilkan satu video. Dan saya nak ceritalah dengan rakan-rakan sekalian. Video tahun 2020 yang saya masuk bertanding terus yang saya masuk bertanding terus terang saya beritahu dengan rakan-rakan video itu ditegur oleh penilai penilai kata boleh tak video ini dibuat dengan lebih cantik lagi yelah tahun tu kan kita pandemik lepas tu kebanyakan uh, software editing kalau untuk program komunikasi ni berada di lab uh, time tu pula uh, Tahu je lah kita punya laptop ni kadang-kadang ada yang high-end. Lepas tu ada pula yang dah sampai satu level yang semput-semput. Uh, lepas tu tak boleh keluar nak pergi beli komputer dan sebagainya. So, waktu tu lah saya ditegur. Boleh tak buat video tu cantik sikit. Uh, jadi, dari pertandingan tu jugalah saya belajar. Okay, nak kemaskan balik saya punya idea dan sebagainya. So, ini adalah the latest uh, video yang saya buat. Dan video ini juga saya guna untuk pertandingan Ayusel uh, ke tahun 2021. Saya tak ingat. Okay Ayusel uh, uh, dalam pertandingan tersebut juri itu cakap saya suka tengok video yang kamu buat comel. Comel bukan apa sebab kita kena satu rakan-rakan ingat Bila kita buat pentaksiran alternatif ini Kita kena ada bukti Bukti macam mana kita melatih pelajar kita Supaya orang boleh nampak Dia punya prestasi daripada A kepada B Dan akhirnya prestasi yang paling tinggi Jadi setiap kali ada kelas dan apa Memang saya akan buat rakaman So saya akan tanda lah okay, yang rakaman minggu yang ini uh, menarik sikit. So boleh bawa masuk uh, pertandingan. So yang penatnya bila kita nak mencari balik video tu dalam 14 minggu yang kita ada tu untuk kita tengok balik minit yang keberapa nak edit. Itu kat situ je lah kita penat tetapi rakan-rakan boleh buat screenshot dan sebagainya. Tapi dia memang terus terang saya cakap memang worth it lah. Pensiran prestasi dalam menilai keupayaan sebagai seorang juri bahari. Okey, bila kita nak buat siaran, uh, nak rakam, kita kena pastikan kita tekan record dulu. Lepas itu kita pergi dekat mic kita, kita klik select. Okey, sebab kita nak tengok ah uh, macam sekarang ni dia punya gain. Hmm. Please stand up. Yes, please.

Kakuku kata kuku kaki kiri ku kakuku kikis kikis kuku kari kiri Bukan kari, kaki. Mencariakan hari anda. Angkat bulu sembilan bar pulang hingga mega jangan di kehidupan real anda bersama Live FM. Hai hai hi, cuma masih tengah masih lagi sejauh bersama kami di Live FM menceriakan hari anda. Siti Universiti Malaysia Sabang pada bumi ini. Akhir okay, sekejap lagi kita akan bersama dengan Syafuan yang ketika ini sedang berada di perkarangan pada kawan Instinct Desa Sabah untuk Panggadang. Okey, kita okay. bersama dengan Syafuan. Hello Syafuan di siaran petang ini untuk anda yang ketinggalan info-info menarik -info yang telah kami kongsikan sebentar tadi anda boleh dengarkan kami di laman rasmi Instagram Radio Underscore Yang Kedah dan juga di digital bahagian kami pun di United Ok, kepada anda di luar teruskan hantar kiriman-kiriman anda ataupun topik dan tips-tips anda berkenaan dengan topik hari ini iaitu activity. cipta Assalamualaikum dan hai semua kepada pendengar UMSFM yang masih lagi setia mendengar kami di UMSFM. Pada hari ini kita akan bawakan satu program. Okey dan satu lagi kalau seandainya kursus rakan-rakan itu ada kerjasama dengan industri itu pun boleh digabungkan sekali dan nak tunjukkan bahawasanya Uh, prestasi pelajar itu meningkat dari masa ke semasa jadi industri pun happy dan dia pun benarkan pelajar on air bersama dengan dia so itu akan jadi uh, nilai tambah uh, untuk kita punya pentaksiran alternatif sebenarnya ni uh, apabila pelajar-pelajar uh, radio yang radio satu tu tadi kita kerjasama dengan UMSFAM FM kata bolehlah buat satu masukkan dalam Spotify so inilah mereka buatlah untuk yang first raya iaitu YMSFM PJ beraya jadinya. Dan tadi kita dengar Cik Payung dengan YMSFM PJ. Di sini biasanya dia orangkan letak ni chat. Tapi sekarang ada kaki kuku. <laughs> Jadi saya rasa sangat gembira dan hari ini mempunyai minat. minat untuk belajar dengan lebih mendalam mengenai radio Sian, uh, begitulah tadi uh, sedikit sebanyak cerita mengenai pentaksiran alternatif yang menilai kepada prestasi pelajar okey uh, sebenarnya video ni waktu saya buat rakaman ni tengah jam 3 pagi tu saya cakap nak masuk pertandingan sebenarnya dia agak agak apa agak meletihkanlah sebab satu-satu kita kena bawa untuk pembuktian dan sebagainya lah tapi terus terang saya cakap dengan rakan-rakan Setiap benda yang kita buat itu dia akan memberikan satu kepuasan. Kalau saya satu kepuasan menang kalah tu belakang cerita. Saya lebih suka melihat kepada kepuasan dan penambahbaikan yang saya boleh buat dari masa ke semasa. Sebab dari satu pertandingan kepada satu pertandingan itu banyak saya belajar, banyak saya lihat rakan-rakan uh, pensyarah dari universiti lain dengan inovasi mereka yang ada yang buat games. So kalau rakan-rakan ada buat games kan dalam kursus masing-masing, contohnya menguji. Uh, apa orang kata pengetahuan pelajar tetapi kita tak buat exam Kita menggunakan gamification So gamification tu pun boleh jadi uh, inovasi dalam pengajaran dan pembelajaran Dia tak semestinya kita melihat kepada prestasi pelajar semata-mata So kita lihat apa lagi Ada setengah uh, macam doktor juri baru-baru ni dia buat QR code So QR code tu pun bagus dia merupakan satu inovasi juga Dalam pengajaran dan pembelajaran So anything so, Dan sebenarnya perkara-perkara begini adalah perkara-perkara yang rakan-rakan semua dah ada Uh, memang dah buat. Cuma tinggal rakan-rakan keluarkan dan bawa masuk dalam pertandingan. Okey. Okey, saya rasa uh, itu sahajalah dari saya. Okey, terima kasih. Kembali kepada Encik Amir. Terima kasih, Dr. Intan. Satu perkongsian yang sangat menarik eh, tentang uh, pentaksiran alternatif uh, khususnya untuk hebahan radio. Dr. Intan kursus komunikasi kan? Jadi okay. saya rasa macam macam dengar radio pula tadi. <laughs> Cuba bagi demo sikit. Saya Dr. salihah sekarang ni. Okey, terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami di mana lagi kalau bukan di MSFM Suara Kampus Lestari. Okey, <laughs> okay. thank you lah Dr. Intan. Uh, yang sangat baik. Saya, saya, saya rasa um, banyak membantulah kan, meningkatkan pemahaman uh, mengenai apakah itu Uh, pentaksiran alternatif. Eh. Saya fikir yang paling penting untuk kita semua rakan-rakan pensyarah faham ialah uh, bila kita menilai uh, ataupun membuat pentaksiran ini, ianya tidak terhad kepada conventional method semata-mata lah, summative. Sebab so, kita tahu summative tu kita tak tahu sama ada pelajar betul-betul belajar ataupun tidak kan. Sebab so, kita bagi soalan, exam, jawab and then uh, dia bagi submit markah, eh, submit jawapan and then kita bagi markah dan that's it. So, tidak Begitu uh, begitu menjawablah kepada sama pencapaian kursus itu sendirilah. Uh, tapi uh, ada kursus yang melibatkan sumatif kan. Maksudnya bukan 100% sumatif. Contohnya ada setengah kursus daripada 100%, -100 tu mungkin sumatif dia 40% sahaja. Yang lain semua assessment yang lain. Yang assessment lain itulah yang rakan-rakan pensyarah boleh gunakan untuk diinovasikan. Okey. Jadi uh, platform untuk menginovasikan benda itu adalah melalui Akib inilah itulah tujuan Akib uh, kita kita wujudkan untuk menyediakan platform kepada rakan-rakan pensyarah untuk menginovasikan uh, aktiviti uh, teaching and learning masing-masing sebab kalau tak ada platform lama-lama benda tu tersimpan saja kan dalam dalam Smart V3 dalam uh, file masing-masing so actually bila kita Share benda ini. Actually ianya value added kepada kita juga sendiri. Dan juga memberi ruang kepada rakan-rakan pesyarah yang lain untuk belajar. Apa lagi bentuk kreativiti ataupun inovasi yang boleh mereka copy di dalam aktiviti uh, teaching and learning mereka lah. Alright. Ada few questions lah saya nak tanya Dr. Intan. Mungkin sebelum kita tunggu soalan daripada rakan-rakan yang lain. Um, aktiviti penilaian ni kan dijalankan waktu... COVID aritu kan cuma kita nak tahulah apakah antara cabaran lah yang dihadapi untuk melaksanakan kaedah pentaksiran ini. Uh, memang sangat mencabar sebab macam yang Amir tahu kursus ini kan dia sebenarnya dia lebih kepada praktikal. Pelajar kena duduk depan kita sebab kita nak betulkan cara mereka bercakap, cara mereka bertutur, macam mana mereka keluarkan perkataan huruf itu. Kita nak benda tu sharp. Sebab dekat radio kita tak boleh salah sebut. Nanti kalau uh, sebutan kita tak tepat, orang dengar lain. Uh, okey so itu itu antara uh, perkara yang sangat sukar. Sebab bila kita buat kelas F2F tu kan pelajar tu saya boleh minta okey tengok tengok mulut saya <laughs> macam mana saya keluarkan perkataan tersebut. Tetapi bila kita buat online nak tunjukkan macam mana benda tu keluar sangat susah. Uh, di situ sebenarnya cabaran yang saya rasa yang paling paling sukar dan satu lagi bila kita nak kumpul pembuktian bila buat online ni kan banyak video kita rakam so kita punya rakaman video tu kadang-kadang satu -kadang jam setengah dua jam uh, so part nak keluarkan rakaman tu pun satu hal jugalah untuk selection kita nanti apa uh, untuk kumpulkan bukti tapi belajar untuk mengajar untuk lihat prestasi tu pelajar dari satu part ke satu part tu memang sukar lah bila nak buat online sebenarnya especially macam kami ini baru CLO 1 kalau CLO 2 Biasanya pelajar kena menggunakan alat uh, Macam mana tangan mereka bergerak dalam studio sambil bercakap Yang macam saya tunjukkan dalam video tadi uh, So bila kita buat online Benda tu sangat susah Sampai saya terpaksa rakam satu part, satu part Lepas tu screenshot lagi uh, Jadikan dia carta ahlir uh, Supaya pelajar tu tahu macam mana nak guna Jadi bila mereka menggunakan software yang ada dalam komputer mereka kan So mereka kena ikut step by step itulah So dia lebih kepada orang kata persiapan itu sangat sukar bila kita buat online sebenarnya untuk kursus-kursus yang macam kursus saya ni. Itu je. Jadi untuk semester semester yang akan datang kan mungkin lepas ni kita ada full physical kan. So adakah kaedah tu yang sama ataupun adakah akan dibuat penambahbaikan lagi macam mana? Uh, saya akan buat penambahbaikan sebab let's say kalau sem depan pelajar dah boleh masuk so kita akan buat penambahbaikan lagi lah sebab kalau macam sebelum ini kita daripada online kepada daripada uh, conventional kepada online kan. So mungkin selepas ini kita akan bawa lah blended learning ke flex ke I, I don't know tetapi ruang untuk penambahbaikan itu sentiasa adalah. So kena lihat nanti pelajar-pelajar yang masuk untuk semester hadapan ni mereka dalam golongan masuk air ataupun tidak. Sebab kalau golongan pelajar jenis yang masuk air dia jenis senang nak tangkap tau. Ah, ha, tapi kalau jenis yang net, sikit ni kan bila dia nak bercakap sambil mengawal tu, ah ha, dia macam dia dia ambil masa sikit lah. Itu yang saya nampak lah. Ha. Tadi ada mention kan dari segi penilaian, maksudnya bukan Dr. Intan saja yang menilai kan. Betul. Ada melibatkan penilai daripada luar, daripada RTM, pendengar kan. Jadi kita nak tahu juga macam mana orang punya feedback tentang pelajar punya prestasi dalam kursus ni? Uh, feedback dia orang kita boleh tengok variety sebenarnya macam assignment satu sebab ini kan nak ukur prestasi. Jadi kita kena atur strategi juga bila kita nak uh, ukur prestasi tu. Contohnya assignment satu saya akan buat secara individu. Okey yang saya nilai dulu. Assignment dua pun saya buat secara individu. Saya nilai tetapi macam saya cakap tadi tak besar saya punya uh, percentage. Contohnya assignment dua saya biasanya 30%. Ah, uh, 30% ni kan saya ambil 5% sahaja. Okey. Ah uh, lepas itu ah uh, Korea ya, 30% 30% tadi saya ambil 5%. So ada 25% lagi biasanya 15% ah uh, pendengar industri, uh, dari industri. Penilai industri RTM yang selebihnya itu adalah milik kepada uh, penilai pendengar. Jadi penilaian pendengar dia cuma fokus kepada gaya penyampaian. 100% gaya penyampaian. Kita tak boleh bagi dia untuk nilai top set dan sebagainya. Sebab pendengar kan dia tidak ada uh, orang kata kemahiran untuk itu kan. Uh, cuma dia dengar best ke tak? Uh, boleh ke tak? Uh, budak ni mengarut ke apa waktu dia bercakap? Uh, so biasanya dia akan nilai macam tu. So kita sediakan rubrik lah. Macam penilaian industri kita memang bagi kerja dia berat sedikit. Dan setiap... Uh, Uh, apa assignment tu Penilai industri macam yang Dalam tempoh 2 tahun ni mereka buat video Mereka bagi komen Satu-satu uh, dan ada satu kali tu Dalam komen dia, dia siap cakap Pelajar ni kalau habis nanti hantar dia intern Dekat tempat kami ah uh, To the extent Uh, sebab dari situ kita nampak masa masa contoh assignment 2 dia tak komen macam tu tau tapi bila masuk assignment 3 dia bagi komen macam tu so kita masa ni kita nampak dengan jelaslah penilaian uh, pelajar itu sentiasa naik sebab itu untuk penilai dari industri saya tidak pernah ubah saya akan ambil uh, satu penilai sahaja orang yang sama kalau macam assignment 2 dinilai dia akan nilai juga assignment 3 sebab dia ni adalah orang yang nampak perbezaan pelajar tu kalau saya ambil penilai yang lain untuk uh, untuk penilai 3 uh, untuk assignment 3 untuk industri, nanti dia tak boleh nak, orang kata dia tak boleh nak catch up. Pelajar ni, dia punya prestasi macam mana? Tapi penilai industri, uh, penilaian pendengar pula, saya akan ambil dari golongan rakan-rakan lah. Uh, tak semestinya uh, pensyarah, kadang-kadang uh, apa uh, staf-staf pentadbiran pun boleh. Sebab dia orang kan orang yang selalu mendengar radio. Jadi uh, so kita ambil macam tu Sebab so kita nak tengok macam mana uh, Jadi kadang-kadang saya ambil jugalah uh, Rakan-rakan pensyarah dari PPIB Ataupun dari ASTIF yang dekat nak datang kan Pergi FSSK uh, Tapi untuk penilaian industri Saya kekalkan orang yang sama Untuk assignment 2 dan assignment 3 Sebab dia je antara orang yang nampak Pelajar itu dari awal sampai akhir Itu pada saya lah yang paling penting Terima kasih Kurangnya, sekurang-kurangnya bila kita uh, Melibatkan penilaian luar kan Mereka dapat nampak lah Actually prestasi ataupun apa ni um, orang kata apa? Inilah student yang kita ada kan maksudnya mereka ni ada potensi sebenarnya. Yes. So, bila bila melibatkan penilaian gitu, jadi kita secara tak langsung kita mempromosikan uh, student kita yang memang ada apa ni berpotensi lah uh, itu. Yeah, itu salah satu impak yang kita boleh nampak lah apabila kita as, a, as the cost owner kita kreatif dalam membuat uh, penilaian. Mungkin ada soalan daripada Dr. Dennis. Dr. Dennis, silakan. Boleh dengar tak? Boleh, boleh. Teruskan. Okay. Uh, uh, sebelum tu saya mengucapkan terima kasih lah kepada Dr. Intan berfungsi dengan dengan bekal benda ni kena dengan pentaksiran alternatif. Uh, yang tadi yang pasal uh, feedback daripada industri itu tadi, uh, yang yang ada progres ada perubahan itu semua bagaimana Dr. Intan gunakan itu sebagai pembuktian untuk impact ada digunakan tak? Okey, yang sebelum ini sebab kita buat pakai kertas, ada, uh, saya ada tunjuklah pembuktian tu. Tapi yang untuk coming akib ni saya akan masukkan video tu nanti. Nanti Dr. uh, Dr. Dhanis uh, boleh tengok nanti. Tak, uh, tak uh, nak yeah. review sekarang. Eh, uh, ya, yeah, because uh, bila Dr Intan sebut cerita pasal benda tu, di situ adalah source of impact lah yang boleh ditunjukkan atau menjadikan bukti sebagai impact uh, terhadap proses pembelajaran itu. So itu adalah good point lah bila pitching gak apa So you try to use that one in term of uh, convincing the panel. Uh, ini soalan bocor ni. Itulah. <laughs> so try to see you. di, di situ adalah strengthnya lah. Uh, so try to ambil itu capture tu yang itu lah. It's very important on the impact Contohnya ada industri yang akan mengambil uh, pelajar itu ataupun dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, uh, berapa lama sudah Dr. Intan mengajar kursus ini? Uh, since 2018. Berapa kali tahun sudah? Uh, saya rasa macam empat ke? Empat, empat kali. Empat, empat. So saya rasa itu yang pendengar-pendengar sekarang ini perlu ambil perhatian lah Ini Saya pernah juga cakap semasa di Labuan. Jadi bagi khusus-khusus ataupun bagi menghasilkan altern uh, inovasi ataupun sesuatu benda yang kreatif uh, bukan sesuatu proses yang ini hari kita terpikir, terbangun, lepas tu buat benda tu kita terus dapat sesuatu yang yang ber sesuatu yang kreatif ataupun yang berinovasi jadi kalau kita sebagai pensyarah sebaiknya uh, apalah kalau dapat satu kursus tuh susahkah, senangkah, apakah uh, pastikan kursus itu akan berada ataupun akan di, dikendalikan oleh uh, pensyarah masing-masing sekurang-kurangnya itulah disebut empat kali itu jangan setiap semester mengajar uh, ataupun setiap sesi mengajar kursus yang berlainan So itu adalah sesuatu yang merugikan dan uh, dan kita tidak akan dapat pikir ataupun tidak akan nampak masalah masa pengajaran itu dan juga kita dapat memikirkan sesuatu yang baru. So itu sebagai apa yang penting lagi itu uh, pastikan kita mengajar khusus yang sama untuk masa yang agak panjang lah. Ni ni pengalaman pahit sendiri ni. <laughs> okay, itu sahaja. Thank you. Terima kasih. Okay, thank you Dr. Dennis. Pengalaman pahit Dr. Dennis dan saya rasa rakan-rakan yang lain pun mungkin ada pengalaman pahit yang sama kan. Tetap semester ada lain-lain kursus. Tapi betul tau apa yang Dr. Dennis cakap sebab ada satu pertandingan saya masuk. Saya rasa I am. Uh, seorang penilai itu tanya saya. Ini yang bila saya ubah metode tu kan dia tanya saya. Ini dah cukup satu pusingan ke belum? Terus dia cakap, ah, belum sebab so, baru je. Ah, dekat situ. Ah, so maksudnya macam yang Dr. Nancy cakap tadi lah. Memang kita kena cukupkan satu kohot ke ah, ataupun dua kohot ke pusingan tu, tu kena cukup untuk pembuktian. Itulah. Itulah kena deal di peringkat program kan? Ah, betul. Di peringkat program masing-masing, deal, make sure ah, subjek itu kita kekal lah kan supaya setiap round itu kita dapat identify apa kelemahan, apa benda yang kita boleh baiki dan sebagainya. So di situlah kita boleh slowly kita dapat create uh, the benefits and more impactful lah kursus itu kepada pelajar. So talking about impact tadi tu yang Dr. Dennis highlight tadi tu which is saya fikir penting juga. Sebenarnya impact ni bukan semata-mata untuk kita nilai waktu akib nantilah ataupun mana-mana pertandingan. Sebenarnya uh, dari dari macam mana kita design program itu dan impactnya itu sebenarnya impact itu kepada pelajar kan? Ya betul. Jadi uh, talking about impact tu, Uh, kalau kita buat benda tu dengan pelajar, pelajar dapat benefit and then uh, sepatutnya tidak susah untuk kita ceritakan uh, impact itu waktu kita dinilai dalam apa-apa anugerah lah sebab kita memang sudah buat. Tapi yang paling penting ialah how we design the, the course, the assessment yang dapat memberi impact yang besar kepada pelajar. Itu yang paling penting sebenarnya. So after all, kita bukan sekadar nak mencapai course learning outcome, so, tapi sejauh mana program itu kita design dari segi pentaksirannya yang dapat memberi impak yang besar kepada pelajar kan sehingga mereka dapat inilah di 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 hire oleh majikan future apa ni employers kan cuma satu soalan ada ada soalan lagi ke daripada uh, peserta sekiranya ada di alu-alukan mana tahu sementara hebahan nanti nanti kita akan buat hebahan akib kan Mungkin dalam masa sehari dua ni insyaallah Uh, mungkin nak tahu tentang lebih lanjut bagaimana um, pentaksiran ini dijalankan boleh saya kita alolkan soalan sambil menunggu tu satu soalan lagi Dr Intan adakah assessment begini kan melibatkan kos kewangan tak kisahlah kepada doktor sendiri ataupun pelajar ada ada financial impact uh, financial impact untuk kursus ni secara langsung tu tak ada lah tapi kalau kalau ada pun bila kita panggil student datang pergi radio untuk orang buat praktis dan sebagainya tu kan Kita belanja-belanja makan lah itu dia punya impact biasa-biasa begitu lah Dia tak adalah impact yang macam uh, kena beli equipment baru ke tidak uh, ke, Cuma uh, macam impact let's say kita keluarkan duit uh, untuk belanja kita punya penilaian makan uh, Biasanya macam tu lah saya punya kursus punya impact Sebab yang lain-lain tu equipment telah disediakan oleh universiti juga lah Sebab dekat uh, FSSK kita ada studio lab radio juga dan dekat chancellor kita ada UMSFM uh, station radio tu. Ah uh, so kita gunakan uh, facility yang ada. Dia lah impak kewangan yang besar untuk pelajar tu memang tak ada. Yalah. Alhamdulillah lah. Jadi maksudnya should not be a problem lah kan untuk kalau untuk teruskan uh, keadaan kaedah pentaksiran macam ni kan sebab tidak melibatkan uh, financial impact yang besar. Ah uh, tidak. Paling-paling pun, Paling -paling pun mungkin pelajar bila dia buat assignment dekat komputer uh, dia tu dia kena beli mikrofon baru ah ha, itu jelah paling-paling impak dia itu jelah ah tak ada tak lah yang besar sangat tu tak ada hmm. alright thank you very much untuk Intan ada soalan lagi uh, sebelum kita rangkumkan discussion hari ni sekiranya ada daripada peserta right mungkin tengah mungkin kawan-kawan yang lain tengah digest information yang Dr. Intan share tadi. So, mungkin saya boleh summarizekan sikit lah tentang apa yang kita bincangkan, kopi-kopikan hari ini. Jadi hari ini kita cerita tentang pentaksiran alternatif dalam pelaksanaan kursus. Actually, it's, it's way how you can transform your learning outcomes uh, using the non-traditional punya apa ni methods lah kan. Uh, dalam kes Dr. Intan ini macam mana dia uh, transformkan dia punya pentaksiran itu ataupun dia punya learning outcomes itu ialah melalui Uh, demonstrasi radio presentation kan Jadi uh, that's how uh, Macam mana beliau Buktikan yang pelajar ini Boleh demonstrate uh, membuat Pementangan radio ini adalah melalui Pelbagai aktiviti lah penilaian prestasi kan Untuk menilai prestasi itu beliau telah Mewujudkan beberapa objektif Itu satu benda yang saya, saya fikir satu benda yang penting juga So ini uh, Up to lecturer punya creativity jugalah Untuk menjawab CLO itu So Dr Intan apa dia buat? Okey dia dia nak menilai prestasi pelajar. Macam mana dia menilai prestasi pelajar? Dia create objektif. Uh, sama ada prestasi dia meningkat ataupun tidak ada peningkatan langsung ataupun menurun. Okey, so untuk menilai itu dia kena buat rubrik apa, -apa kan? Ada rubrik uh, penilaian uh, melalui aktiviti demonstrasi itu penyampaian radio melibatkan uh, panel dan sebagainya. So kalau kita tengok uh, uh, untuk Menjawab CLO ini memang require effort lah. Saya rasa bukan kursus, -kursus Intan pun, kursus-kursus lain pun semua memang kena ada effort dari segi penyediaan rubrik, cari panel yang sesuai kan. Kena fikir banyaklah kan. Kena sediakan video dan dan sebagainya. Tapi after all, the more effort yang kita bagi, maksudnya the more impact yang student akan dapat dan lebih banyak lagi sebenarnya student akan belajar. So hasilnya kita nampak impact yang Dr. Intan dapat lah daripada pelajar-pelajar kan. Kita dapat apa yang Dr. Intan share tadi tu banyak dapat good feedback daripada pelajar. Dia bukan sahaja tahu tentang asas penyampaian radio tu tapi lebih daripada itulah. Secara tak langsung benda ini meningkatkan pelajar punya soft skills juga. Bukan bukan sekadar pemahaman tapi saya yakin mungkin dari segi komunikasi pun berubah kan. Ada belajar ad-lib lah tadi pagi apa yang, yang video tadi kan kuku kaki benda semua tu kan. Itu semua Ya. Yeah. lib kan. Ya, yeah, at least. Ha, so untuk at, at late late. supaya dia orang tidak apa, tidak gagap. Ha, so mungkin kalau kalau summative mungkin pelajar tahu asas sahaja. Mungkin dari teori-teori part kan, tapi dari segi praktikalnya, komunikasi beginilah. Ini kita panggil soft skill yang secara tak langsung dapat membantu pelajar lah untuk meningkatkan dia punya kemahiran itu. Itulah antara kesan ataupun impact yang kita cuba pelajar dapatkan. Selain daripada bagi tahu tentang perkara-perkara asas saja. So, of course, kita pun perlu ada reflection lah supaya kita dapat tahu kan kenapa pasti apa kelemahan-kelemahan daripada part kita sebagai pensyarah supaya penambahbaikan dapat dilakukan lah pada masa hadapan. So, benda-benda inilah sebenarnya kita semua dah buat. Macam Dr. Intan cakap, kita dah buat lah. Ha, reflection kita tengok dalam MPKP punya form ataupun p 07 kan ataupun ada pensyarah yang dapatkan refleksi tambahan melalui padlet kan mendapatkan apa ni feedback dengan lebih lanjut apa yang saya boleh improve apa yang awak belajar dan sebagainya so benda-benda ini kita telah buat cumanya uh, sama tinggal kita nak dokumentkan sahaja dokumentkan sahaja dan um, share dengan rakan-rakan yang lain so inilah akib Inilah tujuannya. Kita kenapa? Bukan untuk menyusahkan rakan-rakan. Bukan. Tujuan dia bukan untuk menyusahkan you all terpaksa tulis sana sini. Tapi sebenarnya untuk you, jangan simpan benda tu lah dalam laptop. Kan? Kasih keluarkan. So, you document kan? And share with us. What is your innovation? What is your creativity? Share kan? Supaya yang lain pun dapat idea. Yang lain pun tahu, oh okay mungkin saya boleh try lah cara Dr. Intan ni. Oh sebelum ni mungkin saya satu orang saja yang buat penilaian. Mungkin it's not fair. Mungkin lagi bagus libatkan penilaian luar. So mungkin saya boleh lepas ni mungkin lah. Dr. Intan boleh sharekan rubrik macam mana mau buat rubrik tu kan. Mungkin. Kan? So melalui proses beginilah kita sama-sama dapat belajar daripada rakan-rakan yang lain. Dan sebenarnya dapat membantu kita untuk menjadi lebih kreatif di dalam aktiviti PNP. So untuk kita delivery ini kepada pelajar, pensyarah sendirilah perlu ada inisiatif itu. Jadi uh, diharapkan janganlah kita ada persepsi bahawa benda ini menyusahkan uh, tetapi anggap lebih kepada value added kepada kita sebenarnya. Alright? Dan untuk memudahkanlah uh, untuk memudahkan rakan-rakan pesyarah untuk menyertai akib tahun ini, kita ada uh, buat beberapa perubahanlah yang insya-Allah kita fikir dapat menyenangkan dan memberi kemudahanlah kepada rakan-rakan pesyarah untuk Uh, hantar penyertaan antaranya ialah uh, ada beberapa syarat itu kita um, kurangkan sikit dia punya kepayahan dia okay supaya uh, contohnya video tadi kan doktor itu cakap, cakap pasal video kan okay untuk tahun ni mungkin video kita tidak wajibkan lah sebabnya uh, dalam borang itu Pensyarah dah perlu sediakan apa apa sinopsis semua kan kita nak tahu what is your uh, project okay so kalau you dapat bagi secara dokumen pun is okay tanpa bentuk video. Okey, itu yang paling pentinglah yang kita nak tengok apa you punya project, apa yang telah buat. Video itu optional. Jadi okay, kalau you nak buat video boleh, but it's optional. Kalau ada video lagi baguslah. Okey, tapi it's optional. Ah uh, mungkin ada yang tak sempat nak buat, ada yang tak pandai not IT savvy sangat, it's okay as long as you give us what you have. It's it's fine already. Itu antara salah satu uh, perkara yang kita longgarkan sikitlah untuk tahun ini. Alright. Dan apa ni? Adalah syarat-syarat lain yang sebelum ini agak ketat, tetapi kita telah longgarkan. Nanti rakan-rakan boleh baca lah, ya. boleh download borang dan baca dan insya Allah memberi um, membuka lah, membuka hati untuk sama-sama uh, Terus serta dalam uh, akib 2022. Right? Jadi insya Allah uh, dengan diharapkan uh, dengan perkongsian hari ini oleh Dr Intan serba sedikit ataupun banyak dapat memberilah panduan kepada rakan-rakan pensyarah yang ada pada hari ini untuk memahami dengan lebih jelas apakah itu pentaksiran alternatif dan insyaAllah hopefully lepas ni dapatlah buat dengan lebih baik tentang aktiviti pengajaran dan pembelajaran di kuliah Mewakili PPKA, Dr. Intan, saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Intan. Saya pun tiba-tiba macam tadi DJ Radio pula. Thank you very much Dr. Intan di atas perkongsian yang sangat bermanfaat hari ini insyaAllah. Uh, moga dipermudahkan urusan lepas ni dan thank you very much juga kepada rakan-rakan pensyarah yang lain Kerana sudi hadir eh, meluangkan masa untuk bersama-sama kita pada pagi ini berkopi-kopi Akib InsyaAllah kita akan uh, jumpa lagi dalam sesi uh, yang akan datang selepas ni insyaAllah uh, Hebahan Akib akan kita buat tak lama lagi jadi stay tune Dan uh, once hebahan, hebahan telah dibuat bolehlah start prepare all the documentation Kita bagi masa 3 bulan, kita bagi masa 3 bulan kepada rakan-rakan semua untuk buat preparation Itu satu lagi benda baru dalam Akib Kita bagi you extra time supaya you ada masa untuk sediakan dokumentasi Untuk korek balik file-file lama itu mana tahu dah lupa kan Korek balik, okay. so you should have ample time to prepare uh, To submit your application Thank you very much Dr. Intan once again uh, Kepada para peserta mungkin kita boleh buka um, Turn on camera sekejap untuk kita buat sesi fotografi Okay, eh, terima kasih juga PKPKA dan juga rakan-rakan yang hadir. PPKA. Eh, ya kan? <laughs> Sorry. Okay. Siapa yang ambil kafe? Alright, thank you. Ya, kita bagi masa lah pada kawan-kawan yang lain untuk buka kamera. Dia. Thank you, Dr. Dennis. Black Girl nampak tu ah ha? <laughs> uh, Ano, uh, kasi unmute Okay, mungkin uh, boleh teruskan, Kak Shopee Okay, saya ambil Okay One, two, three Okay Uh. Sekali lagi ya. Satu, dua, tiga. Smile. Okay, thank you. Okay, thank you Dr. Intan. Thank you, Dr. thank so much, kawan-kawan. Pesyarah. Okay, insyaAllah jumpa lagi. Assalamualaikum. Sama sejahtera. Dan hari Intan. Dr. Intan. Ada soalan ha. Ah. sikit. Uh, di luar di, di luar tajuk ni, di luar topik. Di <laughs> Uh, program program yang terlibat ni program komunikasi kan Yang mana satu? Yang yang mengambil kursus ni. Oh ya ya, program komunikasi, betul. Berapa tahun punya? Uh, maksudnya tahun ber macam mana tu Dr. Dennis Berapa jumlah semester untuk program tu? Ah oh, komunikasi 3 tahun. Tapi itulah macam yang kohort sekarang ni kan kita masih ada penjaluran yang hmm. untuk semakan nanti takkan ada penjaluran dah. Okey okey. so uh, untuk pelajar ambil ikut jalur tu masa dia orang masuk tahun 2 uh, baru dia orang kena pilih lah dia orang nak masuk jalur penyiaran ataupun jalur PR. Okay. Dalam program tu ada tidak uh, yang khusus kepada sukan ataupun macam mana? Especially sukan lah. Ada tidak? Ada tak? Sukan tu saya tidak pasti paling-paling pun macam kursus saya kita buat pelaporan untuk sukan lah ulasan tapi yang fokus kepada sukan saya rasa dia depends kepada pensyarah tu lah sama ada dia kalau dia buat berita dia nak fokus kepada berita sukan atau macam mana tetapi kalau untuk sukan yang sukan tu memang tak adalah kot Jadi contohnya lah kalau Kalau satu program tu Mengambil minor Mengambil Program komunikasi itu sebagai main berapa jam kredit agak-agak yang diperlukan. Hmm, ini saya tak pasti lah, Tdennis. Sebab sekarang ni untuk subjek yang kami punya dalam program kan, yang dalam bukan sorry, bukan dalam program dalam fakulti macam orang wajib ambil lima ke empat kursus, lah. saya pun tak ingat. Jadi contohnya lah kalau saya sebagai seorang ni yang tidak terlatih ni tiba-tiba ingin mencuburkan diri dalam yalah, macam DJ ke ataupun benda-benda yang berkaitan dengan komunikasi sekurang-kurangnya berapa jam kerja itu yang diperlukan itu macam saya tak boleh jawab tu Dr. Dennis saya pun tidak pasti saya, nampak potensi saja Berminat ke jadi DJ? Tidak, tidak Memang saya punya saya punya kelemahan tu bercakap depan manusia Nanti datang datang saja Pak Dr. Dennis pergi radio tu ia uh, yeah, cuma saya tengok ada program yang lain mungkin boleh di apa dia uh, di a -kan ataupun dimainkan dengan program komunikasi tu. Iya, yeah, cumanya uh. kalau macam kursus saya memang kita even dalam fakulti pun kita tak buka untuk pelajar program lain ambil. Ah, uh, itulah. Ah, uh, sebab dia kursus teknikal kan. Ah. Uh sebab so, teknikal ni pelajar kena ambil macam kursus radio tu wajib ambil radio satu radio dua ada uh, untuk untuk dapat pelajar yang ambil kursus radio ni dia orang program apa program komunikasi komunikasi uh apa ha. hmm. maksud Dr. Dennis tu mungkin kalau saya bidang sukan tapi saya ada incline saya incline untuk macam belajar tentang DJ radio hmm. mereka kursus Dr. Intan tu sahaja memadai boleh sebenarnya macam ni, actually ada satu lagi inovasi yang kita cuba untuk pertandingkan tahun Kalau dapat tahun ni kalau tak tahun depan Kita buat di UMSFM, kita ada buat UMSFM protege yang mana kita buka untuk mana-mana pelajar Dari program fakulti yang berbeza siapa yang berminat nak jadi DJ datang ke UMSFM jadi UMSFM protege Dekat sana kita akan latih dia bercakap dan hmm. kita bagi dia on air sekali kalau let's say kan sebab kadang-kadang macam macam saya kata tadi lah macam kursus saya kan pelajar program lain memang tak boleh ambil. Jadi supaya orang lain yang berminat untuk jadi DJ juga kita buka tapi di bawah UMSFM Kita buat macam kelas lah melatih datang belajar datang belajar macam tu seminggu sekali. In term of certification anda bagi kita tak? Uh, kita ada satu satu, satu kita keluarkan uh, surat lantikan dan yang keduanya nanti kita dalam ini sebab tempoh hari pun ada request juga daripada pelajar-pelajar lain yang jadi UMS Afran Protege. Diorang cakap dapat, bolehkah dapat uh, sijil? So memang kita keluarkan sijil juga. Okay, okay. That's good, good information. Uh, Dr. A, Dr. Amin nanti kasih tahu si Rumi ya. Ada dia, dia nanti nikah. Ya, dia dan nama nasi kawan ni. ya, yeah, because ini bagus ni. tentunya ada program tertentu dia evaluated value added kepada pelajar kita nanti. Ya. Yeah. Okey. Bicara boleh join ke? Boleh, boleh tak ada masalah. Haah. boleh, tetapi dari PPK nak dibenarkan oleh pengarang. Tidak mah. Oke oke, mau minat pula si kawan ni Datang aja, ah datang saja. Oke, Dokter Intan, thank you so much. Thank you, Dokter Intan. Thank you. Okay, thank you juga. Ah, uh, yang lain, alright, for joining. Jumpa lagi. Okay, so, okay, bye. bye.